Lagi satu. Buat yang nombor 2 tu dah. Take off. Stop. Terus fokus cepat. Landing kiri kanan. Okay, clear. Ni atas sikit. Dekat depan sikit orang landing. Okay, masuk Ish. Biasa cepat je. Biasa cepat. Main ni lah satu je. Okay. Masuk Ish. Ada isteri 6 side. Apa? Landing. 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 Itu dia. Record. Ya. Tu stol ke apa tu? Ha? Buat roll sikit. Roll sikit. Roll. Altitude. Itu dia. Oh boy. Saya keluar runway tu. Jangan laju sangat. Betul buka flag tu. Nanti dia flip ke belakang. Oi, tiang. Astaghfirullahalazim. Kau. Okey, boleh. Lepas.
Belakang sikit bang. Tak nampak. Weh, tiang boleh lepas tu. Oh. Ya. Sekali lagi. Landing. Tak. Lagi sekali lepas. Dia tak dapat langgar tiang. Dia tak puas hati. Malu lah. Sekali. Cantik punya video ni. Bagi mamak mengiriak weh. Oh. Oh. Dapat video. Itu tak sendau. Dapat video menyirak Abang Mat. Abang Mat. Janda Abang Mat. Kalau prok depan tu bye-bye lah. Laju sangat. Ha. Laju sangat tadi ya. Okey, landing pula. Okay, landing. Speed. Oh, mantap. Hey, kamera ready. Take off. Cantik. Power dia cukup je. Ah, tak apa. Dia main full dah 3 minit tu ah. Dalam punya expo abang kena slow and steady. Ha. Lepas. Nak sibuk glider ni. Nak juga terframe. Okey, kereta dah kiri. Ini masuk 6M ke ni? Belakang sikit Mimin. Apa dia pergi lepas. Lepas. Landing. Sekejap landing. Kiri kanan. Cantik. Landing. Landing kiri kanan. Jet. Belakang sikit Mimin, belakang sikit. Nak rakam Mimin landing. Glider landing. Oh. Okey.
Glider pula. Okay, glider mana glider? Macam. Runway kosongkan, glider landing. Runway clear kan?